Ooh, kita sempat mengelak. Oh, nice. Susah agak ah main tak ada scope ni. What's up, Malaysia? Back again with me, the realest guy in the room. How you guys doing? Apa kabar korang semua? Aku harap korang dalam keadaan sihat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Bagi korang yang masih lagi baru di channel ni, I'm a content creator. I made a lot of videos such as gaming videos, vlogs, reaction, and any kind of video that I want to post. So, bagi korang yang masih lagi belum subscribe, subscribe YouTube channel ni dan tekan butang loceng untuk mendapatkan notifikasi apabila aku upload video baru di channel ini. So, hari ni aku nak buat satu video, tapi sebenarnya video ni aku ambil dari live stream aku dekat Facebook. Bagi korang yang belum tahu, aku ada buat live stream game dekat Facebook page aku. Buat masa sekarang aku akan live stream PUBG Mobile je kot. Itu je yang mampu. Aku tak boleh nak stream game lain sebab my PS4 broke. PS4 aku kena panah petir. Tapi tak apalah, kita tak payahlah bahas pasal tu. And bagi korang yang nak join live stream aku, korang boleh follow page Ahmad Lukman 21. Ataupun korang malas nak cari apa, korang boleh tekan link dekat bawah, dekat description box. So berdasarkan live stream aku, kalau aku tengok ada klip-klip yang menarik yang boleh aku share dengan korang semua di YouTube ni, aku akan ambil live stream tu and edit dan upload di YouTube ni lah. So korang boleh enjoy juga dengan cara sebegini. So without wasting any time, guys, let's go straight to the video. Lapor lah. Guys yang mana sedang menonton live stream saya ini, minta tolong lah share live stream ni, like, follow my page dan subscribe my YouTube channel as well. Link ada dekat atas. Aku baru upload video yang baru semalam, so boleh check out. Tu sekarang dah masuk, guys. Aku ada set satu target baru lah. Sebelum ni kan 10 kill. Kali ni kita set target yang baru, iaitu KD at least 2 lah dulu. Takkanlah nak KD terus. Rashid Rasmi, thank you for the like. Thank you so much. Welcome to the stream. Jangan lupa share dan subscribe my YouTube channel as well. Aku nampak sikit lagi. The blue team has scored for the first time. Oh tak, Sekejap, ada orang kat situ. Tak kena. Susah sikit lah. Ya Allah, susahnya. Dipakai M2, guys. Thank you Rashid Rasmi for the follow. Thank you so much. Nanti jangan lupa share. Thank you. Tapi kita kena fokus gak. Kita cepat mengelak. Oh, nice. Susah gak main tak ada scope ni. Oh, tak perasan ke aku kat belakang? Kita tak nak pakai M7. Kita tak nak pakai M7. Enggak ada obat. Nani? Saya. Dan share bosku. Thank you. Setiap share anda itu amat bernilai bagi saya. Oh, dia push. Alah, tak dapat kill. KD kita 5 sekarang. Kita kena at least 2. Alai. Blue dah tak ada dah ni. Ambil dulu M4. Reloading. Allahu Akbar. Padu dia ni main AWM. Okay lah. The blue team is in. Nah, saya pick. Oh my god. This is my first star ever. Thank you. Thank you, Rashid. Oh my god. So happy tu tau. First time dapat star tu tak. Thank you Rashid. I really appreciate that. But kita kena fokus dulu. By the way, thank you so much. Oh my god. Ambil kau. Mak Asif, thank you for the like. Allahu Akbar.
Tu ah, kekurang, bukan kekurangan, dia kebaikan at the same time kekurangan. Uzi ni fire rate dia cepat sangat. So kalau kos, kau apa tu, kos free je. Alahai, kalau kau spray tak tentu hala tu macam membazir peluru lah. Kau kena make sure yang target kau tu betul-betul tepat. Thank you for the star, thank you for the star, thank you so much. Thank you Rashid, thank you Rashid, thank you. Oh my god, my second ever star. Aduh, ada orang kat depan tu. Dan like and share Muhammad Asif. Thank you, thank you, thank you. Oh my god, lagilah semangat nak buat live stream. Thank you so much. You're about to win. Ya Allah, KD kita 1.8. Kita kena capai target. KD kita 2. Oh my god. No, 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 no. Kita kena bunuh. Bunuh. Kita kena kill. Ha, baru, baru sopan lah sikit bunyi ni. Akhirnya KD kita 2. KD kita 2. Oh my god. Ui, 17 kill kot dia. Padu lah, padu lah. By the way, Rashid Rasmi, thank you for the star. I really appreciate that. I really, really do. Thank you so much. Guys, yang mana baru masuk live stream ni, welcome to the stream. Jangan lupa like, share, follow my page dan subscribe my YouTube channel as well. Link ada dekat atas. Thank you so much. So, macam tu lah aku main PUBG tadi. Tak adalah pro sangat. Tak adalah macam pro-pro player yang ada di luar sana. Tapi bolehlah, sekadar cukup makan. Aku nak mengucapkan terima kasih sangat-sangat kepada Rashid Rasmi kerana telah donate ke aku sebanyak 100 star. Dia donate 50-50. Dia tak donate 100 terus. I don't know why, tapi aku rasa macam dia nak bagi semangat ke aku lah. Macam 50 tu tambah lagi 50. Tambah lagi, tambah. Macam tu je lah. And I really really appreciate that. Siapa WhatsApp? So sekali lagi aku ingin mengucapkan terima kasih sangat-sangat kepada Rashid Rasmi kerana dah donate star dekat aku. Ia amat sangat membantu aku untuk aku lebih semangat lagi buat live stream di Facebook. So bagi korang yang nak join live stream aku, macam aku cakap di awal video tadi, korang boleh check link dekat description box kat bawah. Ataupun kau search dalam dekat Facebook Ahmad Lukman 21, sama macam nama YouTube channel ini. So begitu sahaja video aku pada kali ini. Terima kasih kerana sudah menonton. Kalau korang suka dengan video aku ni, jangan lupa share video ni, like video ni, subscribe my YouTube channel dan jangan lupa turn on notification juga untuk korang mendapatkan informasi ataupun update terbaru dari channel ini. I'm Ahmad Lukman and I'll see you guys on the next video and last but not least, baby, yeah. Have a nice day. Assalamualaikum.